Hai, Assalamualaikum. Okey, kali ni aku nak bawa korang satu tempat air terjun yang menarik. Okey, macam mana nak pergi daripada KL nak menuju ke Kuantan melalui Jalan Karak Highway. Kau akan melalui satu simpang ke Mempaga. Daripada situ kau mau masuk ke simpang tu, kau buat U-turn balik untuk menghala ke Kuala Lumpur balik. Bila kau dah buat U-turn lebih kurang dalam 1 kilo dari satu simpang masuk ke kiri, ada signboard dia tulis situ air terjun Latar Buntar. Kalau kau dah nampak pengawal dia, pondok pengawal tu mana dah betul lah. Dia akan collect RM5 untuk dewasa dan RM1 untuk kanak-kanak. Kau terus jalan lebih kurang 5 minit kau di tempat parking. Dan kau akan turun ke bawah tu. Kat situ ada air terjun lah. Kau parking kat atas ni, jadi kau jalan lebih kurang dalam 3-4 minit, kau akan nampak air terjun yang memang cantik. Okay, bye.